Halo pira, untuk suas kantikon yang kita kepa video na. Tadi yang ayah nunu cakap sini barter ciri bala. Tadi biar bersih chicken gapa ha. Aku anak sungguh bini barter ni video ko susun isokan gem. Yang jong bisa deh karena tem kerasa ingat na. Ya tangrang cipija. Ya sudah kau buat tinjau. Jak ni ayam di bawah asam, di bawah ayam mungsa kau semua kosan di kota ini ha. Mana nombor yang ni channel lo, tang sek pura sok ubah kau upload kau kerja, ni umen tahu nak sana mesti kau tengah. Ya, cium ceri lah cengana. Yang waktu en. Tawak pens kating jo. Kamkat keberang nacar apa bengah? Kuai pun ada bertemu kat le. On. Ini. Ya, macam bibuk. Nak main na ya, kau bah. Bibuk. Bibuk. Macam bibuk. Ya, kalau kau tengah na, je nak kerja ni kau. Oh, kami show macam ni deh. Kamu ni deh. Oh, aman deh deh. Jom ayam deh. Aman deh deh. Senarai. Kamu mana? Ya, tak dicir wateng jok. Ya, ni boleh ada kalar kat sejok. Ah, tip-top. Ya, hai ni boleh. Ayah mandi ke mana? Kan, berang. Ya, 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 niat. Ya, nak tangga superang ni grup. Ya, pura buat tengah ha. Tahu dia bijak tu ayah ha. Tahu nono kita nak main ha. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy long life to you, Dada. Happy long life to you.
Jamil, bapak wae nang mimir apa rambut iki? Sekeninan. Green.